salam sejahtera. Matematik tingkatan 4, bab 6 ketak samaan linear dalam 2 pemboleh ubah. Pada minggu lepas kita telah belajar mengenai topik 6.2e dan 6.2b. Jadi hari ini kita akan masuk topik baru, yaitu 6.2c dan 6.2d. Dalam topik 6.2c, standar pembelajaran ialah menentukan dan melorek rantau yang memuaskan satu sistem ketaksamaan linear. 6.2c ini ialah kesinambungan daripada apa yang kita belajar dari 6.2b pada kelas lepas. Jadi dalam topik ini, apa yang penting adalah kita perlu untuk kenal pasti rantau untuk setiap ketaksamaan. Seterusnya, tandakan rantau yang terlibat bagi setiap ketaksamaan tersebut. Dan selepas itu, kita perlu kenal pasti rantau yang memenuhi semua ketaksamaan dan seterusnya kita lorek rantau itu. Untuk lebih memahami, kita akan lihat contoh seterusnya, yaitu contoh 10 yang boleh didapati di buku teks muka surat 169. Untuk contoh ini, lorek rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear yang diberikan. Y lebih kecil dan sama dengan X tambah 3 dan X lebih kecil daripada 2. Graf yang diberikan dalam soalan ini ialah yang ini. Jadi untuk menyelesaikan soalan ini, pertama kita lihat satu persatu ketaksamaan yang diberikan. Di sini ketaksamaan yang diberikan ialah lebih kecil. Tanda lebih kecil ini, jadi kita akan buat anak panah pada garisan, yaitu untuk ketaksamaan ini, garisan dia ialah untuk persamaan ini, jadi garisan dia yang ini. Jadi untuk ketaksamaan ini, kalau tanda dia lebih kecil, kita akan buat anak panah menuju ke bawah. Seterusnya, untuk X lebih kecil daripada 2, kita tengok garisan yang ini. Sebab yang ini dia punya persamaan ialah X sama dengan 2. Jadi, kita tukar dulu color. Untuk yang ini, lebih kecil, jadi anak panah kita menuju ke arah kiri. Jadi seterusnya, kita tentukan rantau sepunya. Rantau sepunya kita tentukan daripada mana rantau yang dia punya anak panah menuju pada satu rantau itu. Kalau yang ini anak panah dia tunjuk arah sini. Untuk yang ini pula garisan dia, anak panah dia menuju ke arah sini. Jadi rantau kita ialah di kawasan yang ini. Jadi seterusnya kita lorek rantau. Dalam pembelajaran lepas, kita belajar kalau untuk Y lebih besar, anak panah kita akan sentiasa tunjuk di atas. Untuk ketaksamaan Y lebih kecil, anak panah kita akan sentiasa menuju ke bawah. Untuk X pula, X lebih besar, anak panah kita akan menuju ke arah kanan. Untuk X lebih kecil, anak panah kita akan menuju ke kiri. Oke, kita proceed untuk tengok next question. Y, untuk soalan B, Y lebih besar dan sama dengan negatif X, Y lebih kecil daripada 3, dan Y lebih besar dan sama dengan 0. Jadi graf yang diberikan ialah ini. Kita tengok untuk ketaksamaan ini, Y lebih besar dan sama dengan negatif X. Jadi kita tengok kita cari mana garisan dia. So, bila sudah jumpa, yang ini garisan dia. Kita tengok. Kalau tanda dia lebih besar, jadi anak panah kita akan menuju ke atas. Untuk Y lebih besar, anak panah menuju ke atas. Jadi seterusnya untuk Y lebih kecil daripada 3, oleh sebab tanda dia lebih kecil,
Jadi anak panah kita akan menuju ke bawah. Kita tengok garisan untuk ini adalah yang ini. Jadi anak panah dia menuju ke bawah. Oke, seterusnya yang terakhir Y lebih kecil, lebih besar dan sama dengan kosong. Jadi ini ialah di paksi X. Jadi untuk lebih besar anak panah kita menuju ke atas. Seterusnya kita tentukan rantau sepunya, yaitu kawasan yang semua anak panah menuju ke satu tempat, satu rantau. Jadi kawasan yang ini seterusnya kita lorek. Oke, seterusnya soalan contoh 11. Lukis dan lorek rantau yang memuaskan sistem ketaksamaan linear 2Y lebih besar dan sama dengan X tambah Y lebih kecil daripada 4, dan X lebih besar dan sama dengan kosong. Untuk soalan ini, step pertama, kita tukar ketaksamaan dalam bentuk persamaan linear. Tapi sebelum itu, kalau kita sadar, contoh yang ini kita tidak diberi jadwal, jadi kita yang akan melukis jadwal. Toh, yang pertama kita tukar ketaksamaan dalam bentuk persamaan linear. Jadi untuk ketaksamaan ini, persamaan linear dia ialah 2Y sama dengan X. X tambah Y sama dengan 4, dan X sama dengan 0. Seterusnya apa yang kita perlu buat ialah kita buat table untuk plot pada graf. So, X, Y. Jadi kita pilih nilai yang sesuai ialah kita boleh pilih mana-mana nilai yang kita mau. Jadi di sini pilih negatif 4 dan 4. Jadi masuk dalam persamaan, bila X sama dengan negatif 4, kita akan dapat Y sama dengan negatif 2. Bila X sama dengan 4, kita akan dapat Y sama dengan 2. Seterusnya, X tambah Y lebih kecil daripada 4. Kita punya persamaan linear, yang ini X tambah Y sama dengan 4. Buat table, X, Y. So, X kita pilih nilai negatif 4 dan 4. Bila X sama dengan negatif 4, masuk dalam persamaan, Y kita akan dapat 8. X sama dengan 4, kita dapat Y sama dengan 0. Ini kita sudah dapat X sama dengan 0. Jadi seterusnya kita lukis graf bagi persamaan yang terlibat. Jadi untuk ini kita sudah ada paksi. Jadi untuk 2Y lebih besar dan sama dengan X, ini garisan ini, oleh sebab dia lebih besar, jadi anak panah kita akan menuju ke atas. Terusnya untuk ketaksamaan X tambah Y lebih kecil daripada 4. Jadi kita punya anak panah, kita menuju ke arah kiri. Oke, seterusnya untuk ketaksamaan terakhir, X lebih besar dan sama dengan 0. Jadi anak panah kita menuju ke arah kanan. Oke, kita sudah nampak mana rantau dia. Kita tengok rantau sepunya, yaitu mana anak panah semua tunjuk di satu rantau, yang itu ya di sini. Jadi seterusnya kita lorek di kawasan dia di sini. Untuk 6.2D ini ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan sistem ketaksamaan linear dalam dua pemboleh ubah. Topik ini sebenarnya adalah gabungan daripada topik 6.2E, 6.2B, dan 6.2C yang sudah kita belajar pada sebelum ini. Dalam topik ini kita akan fokuskan untuk penyelesaian masalah. Jadi kita tengok contoh soalan
bagi topik ini. Incik Timothy ingin membeli X biji donat dan Y biji karipap untuk didermakan kepada pihak sekolah bersempena dengan sambutan Hari Kentin. Jumlah kedua-dua jenis kue tersebut selebih-lebihnya 150 biji dan bilangan donat adalah sekurang-kurangnya 2 kali ganda bilangan karipap. Jadi kita tahu X ialah donat dan Y ialah karipap. Oke, jadi terusnya kita tengok soalan E. Tulis dua ketaksamaan linear. Dua ketaksamaan linear selain daripada X lebih besar dan sama dengan kosong dan Y lebih besar dan sama dengan kosong yang mewakili syarat-syarat pembelian kue oleh Incik Timothy. Oke, tapi yang pertama kita keluarkan info-info daripada soalan, kehendak soalan minta dua ketaksamaan linear. Terusnya kita keluarkan info, ini ada sudah X ialah donat, Y ialah karipap. Jadi dua ketaksamaan linear. Macam mana kita mau cari ketaksamaan linear itu? Yang pertama, ketaksamaan yang linear yang pertama, kita tengok yang ini. Dan fokus yang ini. Jumlah kedua-dua jenis kue tersebut selebih-lebihnya 150 biji. Maksudnya, jumlah kedua-dua jenis X plus Y tambah Y selebih-lebihnya. Selebih-lebihnya maksudnya kecil X tambah Y lebih kecil dan sama dengan 150. Oke. Jadi kita sudah jumpa ketaksamaan yang pertama. Jadi ketaksamaan yang kedua kita ialah, kita baca balik, kita nampak nih selepas perkataan dan, bilangan donat adalah sekurang-kurangnya 2 kali ganda bilangan karipap. Maksudnya 2Y yaitu 2 kali ganda karipap lebih kecil dan sama dengan X. Oke. Jadi step yang kedua selepas kita dapat ketaksamaan ialah kita tukar kepada persamaan linear. Jadi untuk X plus Y, X tambah Y lebih kecil dan sama dengan 150, ketaksamaan linear kita ialah tambah Y sama dengan 150. Ini ialah 2Y sama dengan X. Jadi kita dengan X. Jadi kita punya persamaan linear ialah X tambah Y sama dengan 150. 2Y sama dengan X. Jadi bisa kita buat tabel X, ini Y. Oleh sebab dalam soalan nilai yang diberi adalah besar, jadi kita punya X pun kita pilih yang besar. Jadi sini 50, ini 100. So, bila X sama dengan 50 masuk dalam persamaan, kita akan dapat Y sama dengan 100. Bila X sama dengan 100 masuk dalam persamaan, kita akan dapat Y sama dengan 50. So, seterusnya, X, Y. Bila X kita masuk juga 50 dan 100. Bila X sama dengan 50, kita masuk dalam persamaan ini, Y kita akan dapat 25. Bila X sama dengan 100, kita akan dapat Y sama dengan 50. So, kita buat graf. Oke, seterusnya kita pilih skala yang sesuai. Skala yang sesuai untuk X 50, 100, terusnya Y, ini 50, dan 150. Oke, seterusnya kita plot X. Ini X 50, Y 100. So, X 50, Y 100. Bila X 100, Y 50.
kita plot ikut jadwal yang kita sudah buat. Sambung dulu titik-titik ini supaya kita tidak keliru. Oke. Terusnya, yang tadi X 50, Y 25. So, X 100, kita akan dapat Y adalah 50. Ini. Jadi kita sambung, titik. Oke. Terusnya, tadi dalam soalan kita diberi juga X lebih besar dan sama dengan kosong dan Y lebih besar dan sama dengan kosong. Jadi seterusnya kita buat anak panah. Untuk yang sebelum itu, ini garisan, jangan lupa untuk label. Ini X tambah Y sama dengan 50. 150. Ini 2Y sama dengan X. Terus seterusnya, buat anak panah. Untuk X lebih besar dan sama dengan kosong, ialah waktu Y. Anak panah menuju ke arah kiri. Kita tukar pen, guna warna biru. Guna warna merah. Seterusnya Y lebih besar dan sama dengan kosong ialah dipakti X lebih besar, jadi anak panah menuju ke atas. Seterusnya untuk ketak samaan X tambah Y lebih kecil dan sama dengan 150, jadi anak panah kita menuju ke arah bawah. Oke, seterusnya untuk ketak samaan Y 2Y lebih kecil dan sama dengan X. Jadi kalau tanda lebih kecil, anak panah kita akan menuju ke arah bawah. Dan seterusnya kita tentukan rantau. Ini kita garis ini kita garis ini. Lepas itu kita lorek. Jangan tersilap lorek di sini, sebab kalau di sini kita tiada anak panah yang menuju di sini. Jadi jangan silap mau lorek di sini. Kita punya jawaban adalah di sini, rantau ini. Oke, untuk C, daripada graf, tentukan bilangan maksimum karipap yang dibeli. Jadi maksimum karipap. Jadi kalau begitu, untuk karipap ialah Y. Kita tengok di mana yang paling maksimum. Oke, kita tengok di sini poin dia. Kita tengok, oke, 50. So, bilangan maksimum dia ialah 50. Seterusnya, soalan 2, bilangan minimum dan maksimum donat yang boleh dibeli jika Injik Timothy membeli 25 biji karipap. Jadi kalau begitu kita tengok 25 ialah di sini. Oke, kita guna pen warna hitam. Kita lebih nampak. Oke, 25 ialah di sini. Jadi, kita tengok poin di sini sama di sini. Ini kita turun saja di bawah. Kita tengok dia punya X. So, X yang mengena di Y sama dengan 25, yaitu karipap 25. Kita tengok di sini nilai dia 50. Jadi maksud dia, donat kita punya minimum ialah 50. Untuk maksimum tengok di bawah. Lalu di sini 100. Jadi maksud dia di sini ialah 125. Jadi maksimum donat kita ialah 120. Oke, itu saja untuk topik hari ini. Terima kasih dan jumpa lagi.